بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل مقلة من لساني يفقه قولي صلى الله العظيم الحمد لله كتبا جدا <coughs> rasa syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini kita masih lagi diberikan ruang dan peluang dibangkitkan dalam keadaan iman dan Islam dibangkitkan dalam keadaan usia yang panjang dibangkitkan dalam keadaan kesihatan yang terbaik jadi pelbagai nikmat Allah taala berikan kepada kita yang selayaknya untuk kita mensyukuri segala nikmat tersebut jadi insyaallah pada pagi ini, sama-samalah untuk kita niatkan di dalam diri kita agar segala amalan yang kita lakukan akan dilakukan dengan penuh rasa keikhlasan di dalam diri kita. Dan segala amalan yang kita lakukan akan dicatat sebagai amal-amal yang insya insyaAllah diterima oleh Allah SWT. Didoakan semoga seluruh sahabat-sahabat dalam keadaan kesihatan yang terbaik mudahkan segala urusannya hari ini dan hari-hari yang mendatang dan juga dikurniakan dengan kebahagiaan, kejayaan yang cemerlang di dunia hingga ke hari akhirat insyaAllah. Alhamdulillah. pertama dan selamanya kita terus memanjatkan rasa syukur kita yang tidak terhingga kehadiran Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dalam keadaan kita dapat melaksanakan amal-amal kebajikan dibangkitkan kita dan kita manfaatkan setiap detik yang kita lalui dengan kita menjadi insan yang senantiasa mensyukuri memang Allah Subhanahu wa taala orang siapa yang bersyukur maka dia akan melakukan amal-amal kebajikan dan dia akan meninggalkan perkara-perkara yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa taala dan dalam masa yang sama syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dipertemukan dengan Rajab insyaallah kita berdoa juga dipertemukan dengan Syakban dan juga Ramadan jadi Rajab ini adalah sebahagian daripada bulan-bulan haram yang banyak sekali dilipat gandakan bagi mereka yang melakukan amal kebajikan pada bulan ini dan juga berhati-hati kerana aa, mereka yang melakukan amal-amal keburukan juga akan dilipat gandakan aa, dosanya yang atas apa yang mereka lakukan. Jadi insya-Allah pada pagi ini kita akan masuk kembali kan dalam 30 aa, dalam dalam, dalam munajat dan ikhtiar dengan al-Quran. InsyaAllah kita masuk pada perkara berkaitan dengan uh, Perkara berkaitan dengan was-was uh, Bagi mereka yang ada buku ini, yang ada kitab ini rujuk pada muka surat yang ke-23 Dan muka surat 23 hmm. Jadi dalam uh, muka surat yang ke-23 ini nyatakan bagaimana cara kita untuk memohon dijauhkan daripada was was aa, was was ni pada ragu-ragu okey jadi kita lihat dalam perkara berkaitan dengan kita memohon agar dijauhkan daripada was was ini maka diberikan kepada kita panduan cara-cara untuk kita nak mengatasi was-was ini ha, jadi nak kita uh, lari daripada was-was gangguan was-was ini antara lain yang biasa kita dah buat kita dah buat apa dia kita dah baca uh, a'udzubillahi minasyaitanirrajim kita dah baca ta'awuz ha, kan kita dah baca ta'awuz kemudian kita baca lagi apa dia kita pula baca lagi dengan Uh, surah An-Nas. Uh, surah An-Nas juga kita baca. Uh, jadi di sini digariskan ataupun diajarkan kepada kita beberapa lagi panduan untuk kita. Bagaimana cara kita nak uh, dalam keadaan kita nak dijauhkan daripada was-was. Jadi Al-Alamah Al-Faqih Al-Habib Zain bin Ibrahim menyebutkan di dalam kitabnya an nujumuz Zahirah iaitu قال الشيخ أبو الحسن الشاذلي رضي الله عنه إذا كثرت عليك الخواطر والوس, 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 والوس فقل سبحان الملك الخلاق الفعال لما يريد ثم دي سورة إبراهيم آيات Iyashak yudhibakum wa ya'ti bi khalqin jadid Wa ma thalika ala Allahi bi aziz ha, Jadi kita boleh cari nanti dalam surah Ibrahim ayat yang ke-19 Dan Sebahagian daripada ayat yang ke-19 sehingga ayat yang ke-20 dan iya syak yuzhibatum wa ya'ti wa yakti bi khalqin jadid. Wama ma thalika ala Allahi bi aziz. Syekh Abu Al-Hasan Al-Shadili radiyallahu anhu berkata apabila lintasan-lintasan dan was-was telah telah banyak menimpa kamu maka bacalah Maha suci Allah kita mulakan tadi dengan apa dia subhanal <Sessizuk> malikil khallaqil fa'alilima yurid ah kita baca yang tu dulu dan maksudnya apa dia maha suci Allah penguasa yang menjadikan yang melakukan apa yang dia mahu ha, kemudian kita sambung dengan ya syayuzhibukum <Sessizuk> wa ya Khalqin jadid jika dia kehendaki nescaya diminasakannya kamu dengan sebab kekufuran kamu dan didatangkan pula dengan makhluk-makhluk yang baharu. Wa ma dhalika 'ala Allah bi'aziz. Dan yang demikian itu tidaklah sukar bagi Allah melakukannya. Ha, ini sebahagian daripada amalan selain daripada yang kita dah amalkan sebelum ini. Dan ikhtiar kita. Sebab itu dinamakan munajat dan juga ikhtiar dengan Al-Quran. Ha, kita nak munajat, kita nak ikhtiar, kita dengan Al-Quran. Jadi bukan dengan perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Ha, Kadang-kadang kena, kena orang ni nak munajat, dia nak ikhtiar. Tapi ikhtiar dengan yang bukan-bukan. Tapi sekarang Alhamdulillah kalau dulu orang nak ikhtiar dengan kesembuhan ni, tak guna quran Dia guna apa dia? Dia gunakan kulut kuning. Ha, dia gunakan apa lagi? digunakannya lagi ayam golek ayam seketul ha, saya duk ingat dulu zaman kecil-kecil kan kita duduk kampung kadang-kadang orang datang ke rumah dia nak cari apa dia? dia datang rumah dia jumpa dengan orang tua kita dia kata nak cari ayam ayam cemeni ha, ayam cemeni ni apa dia ayam serba hitam daripada kepala sampailah ke hujung kaki sampai ke ekor semua hitam ha, dia kata nak buat berubat ha, macam-macam Jumpa busut lah Macam-macam benda khurafat yang mereka lakukan Alhamdulillah sekarang ni tak ada dah Tetapi khurafat zaman sekarang ni macam-macam pula Macam-macam lagi perkara-perkara Yang dilakukan oleh orang-orang yang Bila mana mereka ini kebergantungannya Bukan kepada Allah Subhanahu SWT Jadi ada lagi beberapa amalan yang boleh kita lakukan Dalam pada kita nak Kita nak apa nama ni Aa, kita nak jauhkan diri kita daripada waswas -was. dan kita lihat dalam surah qaf ayat yang ke-16 Allah Subhanahu wa taala berfirman a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa laqad qalaqana al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh sanakkallahu azim dan sesungguhnya kami menciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya tuwaswisu bihi nafsuh iaitu apa yang dibisikkan oleh hatinya. Kadang-kadang kita pun confused kan. And, uh, apa nama ni? Hmm was-was tu apa dia? Ha, kan apa beza was-was dengan ragu-ragu? Ha ha. Orang keliru terutamanya dalam waktu kita solat. Dalam orang biasanya was-was ni terutamanya bila mana kita nak lakukan ibadah. Ha, jadi bila mana kita nak solat, bila mana kita wuduk. Ha, jadi kita lihat antara yang dikatakan oleh para fuqaha Berkaitan dengan waswas, yaitu -was, ada beberapa takrifan. Yang pertama, waswas -was itu dimaksudkan dengan percakapan dalam diri sendiri, akan ha, cakap dalam, dalam diri sendiri bermonolog, betul bermonolog. Ha, kan? Seperti dibisikkan ke dalam diri insan perasaan berbolak balik sama ada telah melakukan sesuatu atau belum melakukan sesuatu. Ha, jadi maknanya bisikan-bisikan dalam hati kita. Ha, dah wuduk ni tadi, dah basuh tangan ke belum? Ha, dah basuh kaki, ha, biasanya ingatlah sebab kaki tu hujung. Ha, dah basuh tangan ke belum? Dah sapu air ke kepala ke belum? Dah dua kali ke tiga kali? Ha, jadi ini yang dikatakan, yang pertama dikatakan apa dia tadi, wang suas ini bisikkan dalam hati, duk cakap sendiri. Dia tak cakap oh, orang sebelah. Ha, dia tak tanya orang sebelah, eh tadi aku dah tiga ke baru dua? Akrobatus tangan ke belum? Dia tak tanya orang sebelah. Dia biasa duduk ber bermonolog dalam diri sendiri. Itulah yang dinamakan sebagai waswas. Sesuatu yang dibisikkan dalam hati. Nak timbulkan ragu-ragu. Yang keduanya apa dia? Waswas ini bermaksud sesuatu yang dibisikkan oleh syaitan ke dalam diri manusia. Sebab itu dikatakan para ulama bagi pesan kepada kita. Bila mana ada bisikan-bisikan ini Jangan dilayan Bila dilayan Inilah yang dikatakan sebagai Bisikan oleh syaitan ha, Bisikan oleh syaitan ha. Jadi hati-hati Bila dengar perkara-perkara sebegini Kadang-kadang Kan kita dengar ada orang yang Bila mana dia melakukan Sampai tahap mencederakan orang Sampai tahap dia membunuh orang Dia kata apa dia Dia dengar bisikan ha, Dia kata dia dengar bisikan nak suruh bunuh orang. Ah kan? Jadi hati-hati. Ini adalah bisikan syaitan. Yang ketiga definasi yang digariskan oleh ulama berkaitan dengan waswas itu apa yang dibisikkan ke dalam diri manusia ketika mana melakukan sesuatu perkara kepada tahap yang terlalu berhati-hati. Sehingga kan apabila telah melakukan sesuatu dia akan mengulangi perkara itu secara berlebihan dan keterlaluan ha, Jadi bisikkan dalam hati Supaya dia lebih berhati-hati Tetapi berhati-hati terlampau Berhati-hati sehingga, sehingga mana timbul rasa Timbul rasa tak yakin dalam diri dia ha, kan Dah buat tiga ke dua, tiga ke dua ha, kan Dua rokaan ke tiga rokaan takbir tadi betul ke tidak Macam-macam ha, kan sehingga akhirnya dia buat sesuatu sesuatu perkara berlebih-lebihan sehingga mana keterlaluan dan juga membazir contoh kita ambil uduk, Kan entah habis dah sampai kaki rasa macam tak sah ulang balik akan berlebih-lebihan sehingga mana syaitan seronoh syaitan ni dia ada satu syaitan yang khusus menjaga mengganggu manusia dalam bab aa, ibadah berkaitan dengan air aa, kan tak silap saya nama syaitan itu khanzab kalau tak silap saya lah Ah ha, itu yang bila mana kita wuduk rasa tak sempurna. Bila mandi pun rasa tak sempurna. Ha, sebab apa syaitan ini dia ada tugasan masing-masing. Ha, dia bukan manusia dia ada tugasan masing-masing. Dan bukan malaikat saja ada tugasan masing-masing. Syaitan pun dia ada. Dia ada kapala dia. Ah ha, kan dia punya Perdana Menteri arahkan kau jaga Menteri uh, Air. Ha, men Kementerian Air dan uh, sumber sumber air dan juga sumber alam. ah ha, contoh begitu. Okay. Jadi hati-hati. Yang keempat waswas -was ialah penyakit pada akal manusia yang apabila dia bercakap maka percakapannya adalah sia-sia. Ha ni juga hati-hati. Kadang-kadang ada orang sekarang ni istilah orang sekarang apa dia, dia ada satu istilah sembang kacip. Ha sembang kacip ni dia duk cakap benda yang merapu yang bukan-bukan. Ha, kan kadang-kadang dia cakap kita pun tak faham tapi sembang kalau orang cerita apa yang orang ada semua dia ada yang akan apa yang orang lain buat semua dia dah buat. Ha, jadi hati-hati dengan was-was ini sehingga mana menimbulkan percakapan kita dengan percakapan yang sia-sia. Jadi kesimpulannya apa dia bagaimana dengar saja bisikan-bisikan dalam hati kita ha, terutamanya bisikan-bisikan yang mengajak kepada perkara yang meragukan, bisikan-bisikan yang mana mengajak kita kepada perkara keburukan maka Cepat-cepat kita istighfar, cepat-cepat kita baca taawwuz ha, kan. Ha, jadi hati-hati bisikan apa yang masuk dalam diri kita ha, kan. Jadi berhati-hati ha, bisikan yang pertama ha, kan. Jadi bisikan tu kita tengoklah bisikan yang macam mana ajak kita buat baik atau sebaliknya. Okey. Jadi ada masa sedikit lagi ha, ada beberapa amalan lain yang boleh kita amalkan. Selain daripada kita membaca ayat dalam surah Ibrahim tadi, ayat yang ke-19 hingga ayat yang ke-20. Ha, jadi sedikit lagi uh, apa namanya, amalan yang boleh kita lakukan. Iaitu bagi mereka yang selalu sangat diuji dengan ujian was-was ini, maka kita kembali kepada apa dia? Kembali kepada apa yang dikatakan dalam surah Al-Baqarah ayat 186. rajim." وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون لن أقبل هم هم كبرتنا كبد كبد مغنائي أكو كبد Sesungguhnya yakni aku ataupun Allah itu senantiasa hampir kepada mereka aku perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepadaku maka hendaklah mereka menyahut seruanku dengan mematuhi perintahku dan hendaklah mereka beriman kepada aku supaya mereka mendapat petunjuk ha. jadi Allah Taala nyatakan dalam surah Al-Baqarah apa dia dia katakan Sesungguhnya Allah itu senantiasa hampir kepada manusia maka perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa jadi bila mana kita ni was-was lah kepada Allah Subhanahu wa taala kan jangan tanya pula ustaz doanya macam manus ha, kan kalau orang Jerman dia akan tanya ustaz teh kepri doa ni ustaz ha, kan yang tak faham nanti buka Google Translate Melayu ke Jawa Jawa ke Melayu ha, kan dia tanya kita datanglah nenek-nenek Ustaz T. Lepas habis kelas dia datang jumpa kita Ustaz T. Kepri Ustaz Doa ni sing di. Dan dia kata kan. Jadi kita kata Wa ataupun mbah ataupun paman. Kita kata ya doa sing dipahami. Ha, kan? doa yang kita faham. Yang macam mana pula. Ha, dia tanya pula lagi. Kita kata doa bahasa Melayu je lah. Ha, kan? Ya Allah jauhkanlah aku daripada ujian was-was selesai. Ha, kan? Alas, ha, jangan pening-pening. Ini tu nak cari doa mana, doa mana, doa mana. Akhirnya tak jadi doa. Sebab apa? Minta bahasa Arab. Lidah ni tak boleh nak bunyi bahasa Arab. Ha. Jadi, lebih baik bacalah doa dalam bahasa Melayu kan kita faham. Yang keduanya apa dia? Ada masa lagi kan? Yang keduanya, setelah mana kita berdoa, kita juga diberikan peringatan oleh baginda Nabi SAW. Ar-rajulu Al 'ala dinil-qali lihi falyanzur ahadukum may Seseorang menurut agama teman karibnya, maka hendaklah kalian melihat siapakah yang menjadi teman karibnya. Ha, jadi dikatakan bila katakan kita ni, "En kan agama seseorang itu menurut agama teman karibnya," maka kita carilah teman-teman yang terbaik dalam pada kita ni selalu sangat diuji dengan was-was maka anjuran para ulama mengatakan senantiasa mendampingi orang-orang yang soleh senantiasa mendampingi para ulama ha, cahitlah kan kawan-kawan kita ni bukan kita select kita tak select ha, sekarang kata istilahnya select ha, sebab itu dia orang kata kalau kata select ni dia kata kalau nak berkawan, pergilah Petronas. Jangan pergi Shell, dia kata. Ha, sebab apa? Petronas mesra. Kalau pergi Shell, select, dia kata. Ha, tapi itu sekadar uh, sekadar selingan je. Ha, kan? Jangan pula ambil serius. Maksudnya apa dia? Nanti asalah kita berdamping dengan orang-orang yang salih. Berdamping dengan para ulama. Kerana di sana ada keberkatan dan dikatakan pemilihan teman-teman yang baik adalah penting dalam aspek kehidupan seseorang kerana ianya akan dapat mempengaruhi akhlak, dapat mempengaruhi adab seseorang itu dalam setiap amalan kita. Jadi teman-teman, orang-orang yang soleh, para ulama ini akan senantiasa mendorong seseorang itu melakukan ketaatan kepada Allah. Maka sebaliknya teman yang buruk, akhlaknya akan membawa kepada perkara maksiat dan perasaan ke yang buruk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi para ulama' bila mana adanya, ulama' datang jumpa, carilah para asatiza guru-guru yang akhlaknya mulia. Mungkin okay, insya Allah dijauhkan kita daripada perasaan was-was. Yang ketiganya, okay, iaitu senantiasa melazimi dan mendalami ilmu agama. Sebab apa was-was ini kadang-kadang berpunca daripada kurangnya ilmu. akan buat ni betul ke tidak? Betul ke tidak? Ha, kan? Tangan ni kalau basuh sampai siku ke sampai ketiak. <g oso> kan> basuh kaki ni sampai buku lali ke sampai ke lutut. Kadang-kadang ha, benda ni kita rasa ada rosak macam tu. Ada. Ha, kan ada orang yang dia sampai tahap begitu. Ambil wuduk sampai masak kan. Orang lain dah sampai rokat ketiga. Tak habis lagi wuduk. Ha, sebab apa? dia was-was. Jadi aa, dalam bab ini kita sama-samalah melazimi dalam mendalami ilmu agama. Bila mana kita mendalami ilmu agama maka bila mana ada persoalan-persoalan was-was yang timbul dalam diri kita kita tahu yang ini betul ataupun tidak Aa, yang ini boleh buat ataupun tidak kita tahu sebab apa kita ada ilmu antara punca kita was-was sebab -was -was, ilmu kita kurang sebab itu kita jadi was-was puasa kita sah ke tidak Aa, kan pakaian kita bagaimana solat kita bagaimana Aa, kan sebab apa dalam bab solat ni bila mana dibincangkan berkaitan dengan solat kadang-kadang banyak persoalan yang orang jadi keliru bila mana keliru akhirnya was-was. Bila mana was-was dia akan ulang-ulang benda yang sama. Ha, kan jadi akhirnya semayangnya tak usyuk. Ha, dan dalam masa yang sama dikhawatiri amalannya tak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang terakhir, ha, dia ada banyak lagi lah. Tapi yang terakhir iaitu senantiasa melazimi zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam apa jua keadaan. Perbanyakkan istighfar, perbanyakkan zikir dan sebagainya. Ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala dah berikan peringatan kepada kita dalam surah Al-A'raf ayat 201 A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina taqaw idza massahum qa'ifam minasyaiton qa'ifum ta minasyaitani tadhakkaru fa idza mubshirun. Subhanallahi azim. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa apabila mereka ditimpa waswas -was dari syaitan mereka ingat kepada Allah maka ketika itu juga melihat mereka melihat kesalahan-kesalahannya maka dekatkan diri kita kepada Allah zikir kita dan istighfar kita dan tahlil kita apa juga amalan zikir kita maka kita bila mana waswas kita kita akan berzikir ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan sedikit saja lagi sayang pula ada lima tinggal yang satu ni saja iaitu senantiasa optimis dalam setiap amalan harian kita iaitu senantiasa fokus setiap amalan yang kita lakukan ha, antara punca waswas -was juga bila mana kita tak fokus solat fikirannya ke tempat lain waktu solat duk ingat musim durian dekat kampung batu kurau durian murah malam sahabat saya dia kata dia lalu batu kurau dia kata durian grade A sekilo baru RM8 dia kata kat sini orang jual sampai RM10 ha, kan dia kata nak order tak kita order dia jumpa dengan Lala Move punya driver dia kata dia kata dengan saya, satu, satu lori satu tan sampai ke Shah Alam. Baru 800, dia kata murah sungguh. Ha, kan saya kata dengan dia, orderlah. Kita order dengan kawan-kawan sekali makan. Ha, kan? Jangan kita jadi orang yang ambil gambar, share dalam grup. Ambil gambar durian murah, share dalam grup. Tapi tak belanja juga. Uh, ha, kan? Dia duduk share gambar je, sabar lah. okay, jadi tak boleh cerita durian lama-lama. Dia, dia kena cerita kalau orang nak belanja durian, dah dia boleh terus bagi tahu je. Apa jalan <laughs> kebun banyak durian. Kita <laughs> kena belanja semua orang. InsyaAllah belanja baru boleh. <laughs> Okey insyaAllah. Jadi saya rasa cukup kot setakat itu sebab kita pun dah ada masa dah agak uh, dah, dah 3-4 minit dan saya mohon maaf atas segala perkongsian yang mungkin ada kekurangan dan mohon maaf juga sebab tiba-tiba pula -tiba lainnya ada masalah okey dan saya minta maaf juga saya rasa masih belum mampu untuk bawa asmaul husna suara ni kadang-kadang terbatuk-batuk kata-kata sikit InsyaAllah nanti dah sihat sempurna Kita akan sama-sama uh, Asma'ul Husna lagi insyaAllah uh, Jadi mohon kemaafan kepada semua sahabat-sahabat Dan semoga apa yang kita kongsikan pada pagi ini Berkaitan dengan was-was Akan memberikan manfaat buat kita Terutamanya dari segi amalan kita Kan kita uh, elakkan daripada kita Banyak uh, melayan bisikan-bisikan Dalam hati kita Daripada bisikan syaitan dan sebagainya Jadi insyaAllah semoga Allah Ta'ala Permudahkan urusan kita dalam beramal ibadah Dengan khusyuk dengan tawaduk, dengan penuh keikhlasan dan juga istiqamah dan kita mohon doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita dapat sama-sama mempertingkatkan amalan pada bulan Rajab dan juga Syakban dan hasilnya nanti kita akan tuai pada bulan Ramadan dan insyaAllah kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala diberikan kekuatan untuk beramal sepanjang kehidupan kita dan dipertemukan dengan Lailatul Qadar insya-Allah. Sekali lagi mohon kemaafan. setiap satu, satu yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala segala kelemahan adalah khilaf diri saya sendiri apapun segala-galanya dengan izin dan ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rojiim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سرك الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته